Hai, Assalamualaikum. Hari ni Cik Ani nak tunjuk cara Cik Ani masak pulut pisang. Ini dia pisang dia. Cik Ani gunakan pisang ni. Pisang kelat lega atau pisang ke batu. Pisang. Yelah, pisang apa? Awak. Pisang awak. Selain pada pisang awak, pisang nangka boleh. Pisang jela berangan pun boleh buat pulut pisang ni. Okey, jom Cik Ani tunjukkan lagi. Lepas tu daun pisang. Ni pulut. Pulut ni Cik Ani dah rendam selama 2 jam bagi dia kembang. Dan Cik Ani bubuh pewarna hijau. Macam kita buat pulut kuning. Macam tu lah kita rendam. Okey. Setengah orang buat lain. Ni cara Cik Ani lah. Jom. Mula-mula kita letak pisang dulu. Kita letak beras pulut dulu macam ni. Ini pisang ni. Kita letak dia sebiji macam ni. Okey. Dan pusing macam ni. Teruskan. Pukul lagi. Macam ni. Lepas tu pusing lagi. Macam ni. Pusing lagi. Pukul lagi. Sampai keseluruhan pisang ni kena pulut ya. Nah, gini. Okay, macam ni. Tu kita ikat bahagian hujung ni. Macam ni. Lepas tu macam ni. Okay, kita ikat. Gini. Rata pulut. Ya, macam ni kita masukkan ke dalam periuk ya. Dalam periuk tu air tengah mendidih. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Kita rebus sehingga masak ya. Kalau tahu masak, nanti daun ni akan menjadi hijau pekat. Okey, tengok pulut kita dah masak ya. Kita tunggu dia sejuk dulu baru kita buat yang lain pula. Okey, sekarang kita nak buat kelapa dia pula. Untuk kita salurkan kepada pisang, pulut pisang kita. Kita perlukan kelapa, sedikit garam dan gula. Kita masukkan air sedikit bagi dia sebati. Okey, agak-agak gula dah hancur macam ni. Tutup lah api. Kita tunggu pulut kita sejuk. Bolehlah kita salutkan nanti ni. Okey. Tengok ni pulut kita dah sejuk dah pulut pisang kita. Sekarang kita buka kiri dan kanan dia, lepas tu kita potong. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita potong pulut kita. Sini kita lagi. Okey, kita salurkan dengan kelapa. Okey. Inilah pulut pisang kita ya. Dia dah bersalut kelapa. Ini cara Cik Ani lah ya. Cik Ani masak tadi. Buat ipi. Macam kita buat ipi. Lepas tu kita gaul dengan pulut pisang ni. Setengah orang dia buat macam tu saja. Dia tak masak kelapa ni. Ini cara Cik Ani.